pada titik berhenti. Sayur bapak subur. Macam sayur bapak subur. Ke kebun. Kebun ke sayur bapak. Teratur. Teratur. Okay. Bapak selalu membawa sayur ke bandar. Di bandar bapak bawa sayur ke pasar di kebun. Bapak juga ada kolam di dalam kolam. Bapak ada ikan dan ketam. Bapak juga membelah itu. Tengok betul-betul. Itik. Dan ayam. Sudah? Ha, okay, terus. Bapak beli ayam dan itik makan di tepi kolam. Okay, lancar sudah.